وسهلا ومرحبا بكم إلى قناة معلم حذار. Assalamualaikum dan hai semua, bersama saya Cikgu Wani dalam slot resensi buku di saluran YouTube Muallim Hazar. Kali ini saya nak kenalkan sebuah buku istimewa yang mampu membuatkan murid ketawa sambil belajar, iaitu buku Fuyoh Senangnya Matematik, karya Kipas Hikmat. Sebuah buku yang membuktikan bahawa belajar matematik tak semestinya pening kepala. Buku ini ditulis khas mengikut silibus dan sesuai untuk murid tahun 1 sehingga tahun 6. Dengan gaya santai lucu dan sangat kreatif, ia membawa pendekatan berbeza. Bukan sekadar menghafal formula, tetapi memahami konsep asas matematik melalui contoh harian yang dekat dengan kita. Nak tahu menariknya macam mana? Bayangkan dengan hanya harga sebiji kelapa, penulis boleh membuat kita memahami operasi tambah, tolak, darab dan bahagi dengan mudah dan kelakar. Setiap muka surat syarat dengan humor, tapi di sebalik gelak ketawa itu tersembunyi logik matematik sebenar. Kipas Hikmat menulis buku ini dengan gaya yang membuatkan murid akan rasa, rupanya matematik ni senang lah. Daripada congak ringkas hinggalah ke idea melibatkan pecahan dan nombor perpuluhan. Semuanya disampaikan dalam bentuk yang ringan dan menyeronokkan. Yang paling best, buku ini mengajak murid-murid berfikir secara manual, bukan lagi bergantung kepada kalkulator semata-mata. Ia bantu melatih minda untuk berfikir secara pantas, logik dan kreatif. Kalau anda seorang guru, ibu bapa ataupun murid yang selalu rasa matematik ini susah, cuba dulu beli dan baca buku ini. Lepas ini saya yakin anda pun akan sebut, Fuyoh senangnya matematik. Saya Cikgu Wani dan inilah buku yang akan mengubah persepsi anda terhadap nombor dan logik. Jumpa lagi dalam resensi buku seterusnya di saluran YouTube Muallim Hazar. Jangan lupa klik like, share dan subscribe untuk lebih banyak resensi buku yang bermanfaat. Sekian dulu dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muallim Hazar, inspirasi kita semua. Ilmu di semai cahaya menyinar. Di layar YouTube membawa hikmah. Setiap video membawa sinar. Dengan suara tenang jelas.